Baik ya, suratul Taubah atau disebut suratul Baro'ah. Dua-dua ni boleh lah. Sebut Baro'ah boleh, Taubah pun boleh. Ya, ayat yang ke-19. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aja'altum, apakah telah kamu jadikan? Apakah telah kamu jadikan Sikoyah, pemberi minum, Al-Hajj, orang yang berhaji, wa imarah, dan yang memakmurkan, Al-Masjidil Haram, Masjidil Haram, kaman, seperti orang yang amana, telah beriman ia, billahi, dengan Allah. Sorry nanti. Okey, telah beriman ia dengan Allah, betul. Billah. Wal yaumil akhir, dan hari akhirat. Wajahadu, dan telah berjihad. Wajahada, dan telah berjihad ia, fi sabilillah, pada jalan Allah. La yastawun, tidak mereka sama, indallah, di sisi Allah. Wallah, dan Allah, la yahdi, tidak ia pimpin, al-qauma, akan kaum, az-zalimin, orang-orang yang zalim. Baik, saya masuk dulu ya. Aja'altum siqayatal haji wal imaratal masjidil haram. Apakah telah kamu jadikan pemberi minum orang yang haji dan yang memakmurkan Masjidil Haram, kaman amana billahi wal yaumil akhir, seperti orang yang telah beriman ia dengan Allah dan hari akhirat, wajahada fi sabilillah, dan telah berjihad ia pada jalan Allah. La yastawuna indallah, itu jawaban. Tidak mereka sama di sisi Allah. Mana nak menunjukkan kepada ya kelebihan ya orang yang memberi minum, orang haji, orang umrah, ya, ataupun pengurus-pengurus Masjidil Haram, ya, yang mengurus-nguruskan Masjidil Haram. Jadi pemberi minum ini adakah sama dengan orang yang beriman dengan Allah dan hari akhirat dan berjihad pada jalan Allah? Ya. Jawabnya, ya, kelebihannya, ya, keutamaannya adalah tidak sama. Ya. Itu kisahnya. Jadi, ini walaupun ia memberi minum orang yang berhaji dan orang yang memakmurkan Masjidil Haram itu adalah amal baik,
ya, tetapi ia tidak sama kepada mereka yang ia sama juga beriman dengan Allah dan hari akhirat, tapi mereka ia berjihad pada jalan Allah. Ya. Jadi jasa yang berjihad pada jalan Allah itu adalah lebih besar daripada orang yang memberi minum di Masjidil Haram. Ya. Jadi ini memang sudah jadi satu budaya, ya. Daripada sebelum maknanya sebelum Islam pun, ya, mereka memang ada satu keluarga ni, ya, dia memberi minum orang yang memakmurkan Masjidil Haram ini, ya. Kemudian setelah Islam, ia dapat menakluki kembali, ya, maka, ya, keluarga pemberi minum ini, ya, masih lagi dan dia masuk Islam, ya. Jadi keluarga ini dia masih lagi terus dia memberi khidmat dengan memberikan minum, ya, di orang yang berhaji ataupun orang yang berumrah. Jadi sebab itu sampai sekarang kalau kita pergi dua masjid tu, ya, iaitu Masjidil Haram dan Masjid Nabawi, kita lihat tungtung air sentiasa ada untuk minuman, ya. Kurang akan ditambah, ya. Minuman itu adalah air Zam-Zam, ya. Itu yang bukan air paip, ya, itu air Zam-Zam, ya. Itu betul-betul air Zam-Zam, ya. Satu ada panas biasa, ya. Satu lagi ada sejuk, ya. Jadi kalau yang sejuk tu dah campur ais. Kalau nak minum yang asli tu eloklah jangan ambil yang sejuk, ya. Yang biasa tu. Jadi berbeza di masjid-masjid kita, ya. Kadang jemaah-jemaah yang datang kehausan, ya, tak ada air, ya, gogop je dekat paip tu, ya. Kalau Farid biasalah gogop kat paip, ya. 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 Jadi, ya, sebenarnya itu adalah amalan yang baik, ya. Meletakkan air, ya, dan pahala itu cukup besar. Maknanya esok, ya, di akhirat mereka tidak akan kehausan di akhirat. Apalagi sekarang ni, ya, diletakkan air mineral yang sudah siap, ya, dengan dia punya mesin dia tinggal tekan, ya, dah keluar air. Ya, siapa yang memberi infak untuk itu adalah, ya, pahala besar, ya. Sebab itu, ya, ada baiknya masjid-masjid tu, ya, adanya, ya, air minuman. Sebenarnya apa? Jemaah-jemaah ni kadang ada yang haus, kering tekak dia. Jadi adalah air. Itu kita tengok Masjidil Haram dengan Masjid Nabawi memang tak kering air. Ya, sentiasa ada air. Yang di Masjid Nabawi itu juga adalah air Zam-Zam yang diambil daripada Mekah. Itu kelebihan dia. Padahal jauh tu bukan dekat, ya. Mekah Madinah ni jaraknya macam kita pergi Penang, sini ke Penang, ya. Tapi bekalan tu sentiasa mencukupi, ya, untuk minuman orang yang ada dalam masjid, ya. Itulah kelebihannya sampailah sekarang, ya. Itu dikatakan sampai dulu, daripada dulu sampai sekarang, ya, tradisi itu berterusan, ya. Ada sekali saya pergi ada dekat Batu Sembilan, ya, Batu Sembilan, ya. Masa tu nak pergi Kenduri tapi tak sampai tempat tu, jauh lagi. Dia berhentilah zuhur dekat satu masjid dekat Batu Sembilan tu, ya. Kajang, ya. Jadi kat situ, ya, tengok-tengok, ya, siap air sirap lah, ya, air sirap yang dah disediakan sejuk, ya. Jadi kita dalam keadaan haus tu, wah, seronok betul lah tengok ada air, ya. Masuk, ya, dia dah ada air, ya. Aku juga jemaah ni faham banyak musafir kehausan termasuk saya ni. Jadi itu mana kelebihan orang yang faham tentang sikoyah, ya, pemberi air, orang yang beribadat, ya. Itu adalah baik, ya.
Tapi maknanya macam di Masjid Haram dia jaga kebersihan dia ya. Macam cawan dia tu ya kita takkan guna 2 kali. Maknanya cawan kertas tu bila kita dah pakai ya kita takkan pakai lagi, sentiasa ada baru. Itu kebersihan tu dijaga ya. Macam tempat kita ni kadang cawan tu berganti-ganti ya. Jadi carilah jalan yang mana terbaik supaya ya, cawan tu sentiasa baru ya. Terutama cawan kertas pun tak apa ya. Ini ya maknanya dalam ayat ini nak memberitahu kelebihan, tapi saya terangkan tentang memang tradisi. Itu ya, tradisi itu dah ada daripada awal lagi tentang memberi minum ni. Itu ceritanya. Tapi kelebihan untuk orang yang berjihad tu lebih lah daripada mereka yang ya dikatakan itu pun satu jihad juga. Ini memberi minum orang beribadat di 2 masjid ni. Tapi ya berjihad pada jalan Allah luar daripada itu adalah lebih besar ya darjatnya. Sebab itu Allah katakan la yastawuna indallah, tidak mereka sama di sisi Allah. Wallahu la yahdil qaumaz zalimin, dan Allah tidak ia pimpin akan kaum orang-orang yang zalim ya. Zalim di sini maknanya orang yang mengkufuri kebaikan. Mengkufuri kebaikan ya. Baik ayat yang ke-20 ya. Allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wahajaru, dan telah berhijrah mereka, wajahadu, dan telah berjihad mereka, fi sabilillah, pada jalan Allah, bi amwalihim, dengan harta-harta mereka, wa anfusihim, dan diri-diri mereka, a'zamu, lebih besar, darajatan, darjatnya, indallah, di sisi Allah, wa ulaika, dan orang-orang itu, mereka lah al-faizun, orang-orang yang berjaya. Semak semula. Alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Orang-orang yang telah beriman mereka dan telah berhijrah mereka. Wa jahadu, dan telah berjihad mereka fi sabilillah, pada jalan Allah, bi amwalihim wa anfusihim, dengan harta-harta mereka dan diri-diri mereka, a'zamu darajatan indallah, lebih besar darjatnya di sisi Allah, wa ulaika humul faizun, dan orang-orang itu merekalah orang-orang yang beroleh kejayaan. Ya, jadi ini nak menunjukkan darjat mereka yang beriman ya, terpaksa kadang berhijrah untuk ya mempertahankan imannya, maka sanggup berhijrah. Contohnya mereka yang berhijrah daripada Mekah ke Madinah ya, dan mereka berjihad pada jalan Allah dengan harta dan diri mereka ya, itu darjatnya adalah lebih besar di sisi Allah dibandingkan dengan orang yang memberi minum ya, orang yang memberi minum untuk orang haji dan orang umrah ya, atau orang yang
menguruskan Masjidil Haram. Jadi darjat orang ini ia adalah lebih besar indallah, di sisi Allah. Wa ulaika humul faizun, dan orang-orang itu merekalah orang-orang yang akan berjaya. Ya. Baik, sambung lagi ayat yang ke-21. Yubashiruhum, ia gembirakan akan mereka. Ia gembirakan akan mereka. Rabbuhum, oleh Tuhan mereka. Birahmatin, dengan rahmat. Minhu, daripadanya. Waridwan, dan keredoan. Wajannatin, dan kebun-kebun surga. Lahum, bagi mereka. Fiha, di dalamnya. Naimun, nikmat. Mukim, yang berkekalan. Mukim ni adalah bahasa yang kita sebut, ya, biasa sebut dalam bahasa Melayu. Contohnya bermukim, ya. Jadi bermukim tu ambil daripada bahasa Arab, mana orang yang sudah duduk tetap situ, kekal situ. Itu dikatakan mukim. Ya, jadi perkataan mukim ini kita sudah pergunakan lama. Ya. Baik, saya masuk semula. Yubashiruhum, ia gembirakan akan mereka, Rabbuhum, oleh Tuhan mereka. Yang menggembirakan ini ialah Tuhan, iaitu Allah. Itu dikatakan Rabbuhum. Maknanya yang menggembirakan mereka ialah Allah. Allah menggembirakan dengan apa? Birahmatin, dengan rahmat. Rahmat ni mana kasih sayang Allah. Minhu, daripadanya. Waridwan, dan keredoan. Keredoan, itu yang besar sekali. Ya. Itu dikatakan amal yang kita kerjakan, ya, belum tentu kita dapat masuk syurga dengan amal yang kita kerjakan. Tetapi, ya, keredoan Allah itu lebih besar daripada amal itu. Jadi orang yang masuk syurga kebanyakannya adalah mendapat redha Tuhan atau keredoan Tuhan. Itulah, ya, kegembiraan yang Allah berikan kepada orang mukmin, yaitu rahmat dan ridwan, ya, keredoan. Bukan itu saja, wajannatin lahum, dan kebun-kebun surga bagi mereka. Fiha, di dalamnya, dalam surga itu, naimu mukim, nikmat yang berkekalan. Artinya nikmat itu tidak ada musim, tidak ada putus. Ya. Kalau buah-buahan di dunia ni ada musim, ada musim tak ada. Jadi itu namanya bermusim. Ya, tapi, ya, di akhirat besok, ya, buah-buahan ataupun air, ya, tidak bermusim. Sebab itu dalam surga diterangkan selalu disebut tajri min tahtihal anhar, mengalir daripada bawahnya oleh sungai-sungai. Sungai-sungai itu bukan satu. Ya? Kita boleh tengok dalam surah Muhammad, ya, apa tafsiran sungai-sungai. Sungai-sungai di surga tu, sungai yang mengalirkan madu terus-menerus. Sungai yang mengalirkan, ya, air biasa terus-menerus. Ya, sungai yang mengalirkan susu terus-menerus. Dan juga satu lagi, sungai mengalirkan arak. Arak ada di surga. Ya. Tapi lazat, ya, arak di surga. Sungai ini terus-menerus mengalirkan tanpa henti. Itu dikatakan tafsir sungai-sungai, tak ada satu sungai. Ya. Dalam Quran tak ada disebut
Nah, surga bawahnya sungai. Satu saya tak ada. Tapi sungai-sungai. Itulah tafsirannya. Ya. Dalam surah Muhammad kita akan jumpa tafsirannya begitu. Ya. Baik. Kemudian sambung lagi, khalidina, orang-orang yang kekal. Fiha, di dalamnya. Abadan, selama-lamanya. Innallaha, sesungguhnya Allah, indahu, di sisinya, ajrun, ganjaran, azim, yang amat besar. Semak semula. Khalidina fiha, orang-orang yang kekal di dalamnya abadan, selama-lamanya. Maknanya orang ahli surga, ia akan kekal di dalamnya selama-lamanya. Kita di dunia, kita tak berani nak mengatakan kita akan kekal duduk di dunia ini selama-lamanya. Tak. Ya, iblis sendiri pun diberi kesempatan kau punya umur sampai kiamat. Mana sampai akhir zaman, kiamat barulah dia mati. Dia tak ada kekal juga. Ya. Nah, walaupun ia dibagi kesempatan umur yang begitu panjang, ya, sehingga sama seperti umur dunia. Nah, tapi tidak ada juga kekal. Tapi di syurga, tidak ada penghujungnya. Atau kita katakan di akhirat besok, tidak ada penghujungnya. Mana kekal selama-lamanya. Ya. Nah, jadi ahli surga ni pula diterangkan tidak pernah minta kepada Allah, ya Allah, keluarkanlah aku daripada surga ni barang sebentar sekalipun. Tak pernah. Dia tak pernah minta. Tapi kalau ahli neraka meronta-ronta nak keluar. Nah, ini bezanya. Ya. Nah, sebab itu dikatakan kekal selama-lamanya abadan. Kalau disebut khalidina fiha pun dah cukup. Orang-orang yang kekal di dalamnya dah cukup dah. Tapi nak mentaukidkan lagi, nak menguatkan lagi abadan. Tu, ya bahasa dia. Selama-lamanya. Innallaha indahu ajrun azim. Sesungguhnya Allah di sisinya ada ganjaran yang amat besar. Itu maknanya surga itulah ganjaran untuk orang-orang yang beriman. Ya. Baik, ayat yang ke-23. Ya ayyuha, wahai allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. La tattakhizu, jangan kamu jadikan. Aba'akum, akan bapa-bapa kamu. Wa ikhwanakum, dan saudara-saudara kamu. Aulia'a, sebagai pemimpin-pemimpin. In, jika. Istahabbu, telah lebih suka mereka. Al-kufra, akan kekufuran. Alal iman, atas iman. Waman, dan barang siapa. Yatawallahum, ia jadikan ketua akan mereka.
ia jadikan ketua akan mereka, minkum daripada kamu. Wa ulaika maka orang-orang itu mereka lah az-zalimun, orang-orang yang zalim. Saya semula ya. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang telah beriman mereka. La tattakhizu aba'akum, jangan kamu jadikan akan bapa-bapa kamu. Wa ikhwanukum, dan saudara-saudara kamu. Aulia'ah, sebagai pemimpin-pemimpin. Maknanya ayat ini dilarang kita menjadikan bapa ataupun saudara kita sebagai pemimpin. Inistahabbul kufra alal iman, jika telah lebih suka mereka akan kekufuran atas keimanan. Mana sekiranya mereka lebih suka kufur daripada hal-hal iman. Maknanya cenderung mereka lebih kepada kekufuran daripada keimanan. Kalau demikian, ya, kita tak boleh jadikan mereka sebagai pemimpin, baik bapa ataupun saudara kamu. Wa may yatawallahum minkum, dan barang siapa ia jadikan ketua akan mereka, minkum, daripada kamu. Mana kalau barang siapa di antara kamu yang menjadikan ketua mereka, itu bahasanya, wa ulaika humuz zalimun, maka orang-orang itu mereka lah orang-orang yang zalim. Ini ada kaitan dengan dasar iman. Jadi kalau orang yang beriman itu tidak senang menjadikan pemimpin itu yang lebih kepada kekufuran daripada keimanan, walaupun ia bapa sendiri ataupun saudara sendiri. Dan bawah ni lebih jelas lagi. Kul, katakanlah oleh engkau, in, jika, kana adalah ia, abaukum, bapa-bapa kamu, wa abnaukum, dan anak-anak kamu, wa ikhwanukum, dan saudara-saudara kamu, wa azwajukum, dan istri-istri kamu, wa ashiratukum, dan keluarga kamu, wa amwalun, dan harta-harta, iktaraftumuha, telah kamu usahakan akannya. Wa tijaratun, dan perniagaan, tahsyauna, kamu takut, kasadaha, kerugiannya, wa masakinu, dan tempat-tempat tinggal,
Tardaunaha, kamu suka akannya. Ahabbu, lebih dicintai. Ilaikum, kepada kamu. Minallah, daripada Allah. Wa rasulihi, dan rasulnya. Wa jihadin, dan berjihad. Fi sabilih, pada jalannya. Fatarabbasu, maka tunggulah olehmu. Hatta, sehingga. Ya'tiya, ia datang. Ia datangkan. Ia datangkan. Allahu, oleh Allah. Bi amrihi, dengan urusannya. Wallah, dan Allah. La yahdi, tidak ia pimpin. Al-qauma, akan kaum. Al-fasikin, orang-orang yang fasik. Baik, saya masuk mula. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad. In kana aba'ukum. Jadi ayat yang ini lebih terperinci lagi daripada ayat yang 23. Ya. Tadi ayat 23 hanya kaitan bapa dan saudara. Ya. Ayat ini lebih terperinci. Katakanlah oleh engkau, jika akana, adalah ia aba'ukum, bapa-bapa kamu, wa abna'ukum, dan anak-anak kamu, wa ikhwanukum, dan saudara-saudara kamu, wa azwajukum, dan istri-istri kamu, wa ashiratukum, dan keluarga kamu, wa amwalun, dan harta-harta, iktaraftumuha, telah kamu usahakan akannya, wa tijaratun, dan perniagaan, tahsyawna kasadaha, kamu takut kerugiannya, wa masakinu, dan tempat-tempat tinggal, tardaunaha, kamu suka akannya, ahabbu, lebih dicintai, ilaikum, kepada kamu, minallahi, daripada Allah, wa rasulihi, dan rasulnya, wa jihadin fi sabilih, dan jihad atau berjihad pada jalannya. Ya. Nah, artinya kalau itulah yang kamu lebihkan daripada Allah dan Rasulnya, dan berjihad pada jalannya, fatarabbasu, maka tunggulah olehmu, hatta ya'ti Allah bi amri, sehingga ia datangkan oleh Allah dengan urusannya. Urusan Allah, tahu sajalah, itu adalah satu ingatan, iaitu sudah tentulah tunggu datangnya azab Allah. Macam tu. Wallahu la yahdil qaumal fasikin, dan Allah tidak ia pimpin akan kaum orang-orang yang fasik. Jadi pendek kata, kalau kita baca ayat ini, artinya keimanan itu sudah tentulah melebihkan
ya, lebih cinta kita kepada Allah dan Rasul dan berjihad atau bersungguh-sungguh pada membela, menegakkan ya agama Allah ini. Ya. Jadi ya, kalau ikutkan susunannya, ya pertama katanya bapa, anak, saudara, isteri, keluarga, harta yang diusahakan, perniagaan yang takut rugi, tempat tinggal yang dicintai. Ya. Kalau itu semua kamu lebih utamakan, kamu lebih cintai, kamu lebih sukai ya daripada Allah dan Rasul ya dan ya jihad pada jalannya. Tunggulah saatnya. Ya sehingga Allah datangkan urusannya. Ya. Urusannya ada dua, sama ada ya datang ya azab Allah Taala ataupun ya datangnya ajal secara tiba-tiba, ya tidak sempat untuk bertaubat. Ya. Itu akan datang urusan Allah demikian. Wallahu la yahdil qaumal fasikin. Dan Allah tidak ia pimpin akan kaum orang-orang yang fasik. Jadi kesimpulan yang kita ambil, ya, kecintaan kepada Allah dan Rasul dan bersungguh-sungguh membela agama Allah itu perlu ditanam. Ya, lebih kita cintai daripada segala-galanya. Ya. Jadi ya, kalau tidak ditanam di situ, ya, artinya ayat ini ada satu ya, ingatan daripada Allah Ta'ala. Ya. Tunggulah. Tunggulah. Faham je lah kalau tunggulah. Ya. Baik, kita sambung lagi ayat yang ke-25. Ya. Laqad demi sesungguhnya. Nasara telah nasarakum telah menolong ia akan kamu. Allahu oleh Allah. Fi mawatin pada ya, tempat-tempat. Kathiratin yang banyak. Wa yauma Hunain, dan pada hari ya perang Hunain. Di waktu A'jabatkum telah menakjubkan ia akan kamu. Telah menakjubkan ia akan kamu. Kasratukum oleh banyaknya kamu. Falam maka tidak. Tughni ia berguna. Ankum dari kamu. Syai'an sedikit pun. Wadaqat dan telah sempit ia, dan telah jadi sempit ia. Dan telah jadi sempit ia alaikum atas kamu. Al-ardu oleh bumi. Bima dengan apa yang rohubat telah luas ia. Summa kemudian wallaitum telah berpaling kamu
mudbirin, orang-orang yang mundur ke belakang. Baik, simak semula. Laqad nasarakumullahu fi mawatina katsirah. Demi sungguhnya telah menolong ia akan kamu oleh Allah fi mawatin, pada tempat-tempat katsirah, ya, yang banyak. Maknanya Allah, ya, telah banyak memberi pertolongan, ya, dalam beberapa peperangan, ya. Seperti contohnya perang Badar, ya, dan lain-lain. Allah telah memberikan kemenangan-kemenangan buat, ya, umat Islam bersama dengan Nabi-Nya. Termasuklah wa yauma Hunain, dan pada perang Hunain, ya. Perang Hunain ni di satu lembah, iaitu di antara Mekah dan Taif, ya. Nama tempat tu Hunain, ya. Dan berlakunya, ya, peristiwa Hunain ini, ya, pada bulan Syawal, ya, tahun yang ke-8, tahun ke-8 Hijrah, ya. Itu berlakunya perang Hunain ini. Baik, apa ceritanya? Iz a'jabatkum kasratukum, ya, ingatlah di waktu telah menakjubkan ia akan kamu, kasratukum, oleh banyaknya kamu, ya. Pada, ya, masa itu, ya, perang Hunain, orang Islam, ya, ada, ya, ramailah, ya, lebih kurang, ya, ada berapa ribu, ya, 12,000 ke masa itu, ya. Memang banyak tentera Islam masa itu, banyak waktu perang Hunain, ya. Itu yang dia merasa takjub, macam rasa apa, megah diri, macam tu, perasaan megah diri. Tapi semua itu, ya, tidak memberi guna. Falam tughniya ankum syai'a, ya, maka tidak ia memberi guna dari kamu, ya, syai'an ni mana sedikit pun. Maknanya dengan banyaknya itu, ya, tidak memberi, ya, ada, saya dapat dia. Dia punya umat Islam masa itu ada, ya, 12,000, ya, 12,000. Kemudian orang kafir itu ada 4,000, iaitu ada 4,000 saja. Tengok, 12,000 umat Islam, ramai masa itu, ya. Selalunya umat Islam sikit, orang kafir banyak. Ini kali yang menyertai tentera, ya, Islam ni, ya, tentera jihad ni, ya, ada 12,000. Orang kafir masa itu ada 4,000. Ya. Jadi sudah tentulah, ya, dada masing-masing macam menyombonglah, macam itulah sebab ramainya, ya. Tapi rupanya ramainya pun tak guna. Itu dikatakan falan tughniya ankum syai'a, maka sekali-kali maka tidak ia berguna dari kamu sedikit pun. Maknanya banyaknya itu tidak berguna pun sedikit pun buat kamu, ya. Kemudian diterangkan wadaqat alaikumul ardu, dan telah sempit ia atas kamu oleh bumi. Maknanya kamu merasa, ya, bumi itu dah sempit. Kenapa sempit? Sebab ketakutan. Ramai tapi takut. Jadi menyebabkan bumi yang luas ini bima rohubat, dengan apa yang telah luas ia. Padahal bumi itu luas, nampak dah sempit. Kerana apa? Takut.
Nak menghadapi pula dengan tentera kafir yang tak ramai 4,000 tu, bila tak tertanam ya ketakutan, ya dah jadi sempit dah bumi tu walaupun nampak luas. Summa wallaitum, kemudian telah berpaling kamu, mudbirin, ya orang-orang yang mundur ke belakang. Ya mundur masa itu, ya. Ini ceritanya. Padahal ramai, tapi ramai kerana dah tertanam sifat takut, ya. Dah jadi sempit bumi. Nak cabut lari. Macam itulah bahasanya. Baik, sambung lagi sikit. Summa, kemudian, anzala, telah menurunkan ia, Allahu, oleh Allah, sakinatahu, akan ketenangannya, ketenteramannya, boleh, ketenangannya pun boleh, ketenangannya, ala rasulihi, atas rasulnya, wa alal mu'minin, dan atas orang-orang yang beriman. Wa anzala, dan telah menurunkan ia, junudan, akan tentera-tentera, lam, tidak, tarauha, kamu lihat akannya, wa azaba, dan telah mengazab ia, alladzina, akan orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Wazalika, dan itu, jaza'u, balasan, al-kafirin, akan orang-orang yang kafir. Jamak semula. Summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minin. Kemudian telah menurunkan ia oleh Allah akan sakinah. Sakinah, ini maknanya ketenangannya atau ketenteramannya. Ya. Ala siapa? Atas rasulnya, wa alal mu'minin, dan atas orang-orang yang beriman. Daripada perasaan yang mulanya gemuruh, takut, ya, dan mundur. Mundur tu, ya, mundur ke belakang. Ya, mundur ke belakang tu biasanya orang-orang yang, ya, takut, mengalah, ya. Dah mundur dah. Ya, Allah turunkan ketenangan, hilang perasaan gemuruh dan takut tadi. Maka berkobar-kobarlah, ya, semangat untuk berjuang. Maka terus daripada mundur tadi, maka majulah semula. Wa anzala junudan lam taroha, dan telah menurunkan ia akan tentera-tentera, tidak kamu lihat akannya. Di sini ia diturunkan malaikat. Padahal ramai, 12,000 lawan 4,000. Ya. Tapi Allah turunkan juga tentera yang tak dapat dilihat, yaitu malaikat-malaikat beserta dengan orang beriman. Akhirnya wa'azzabal ladzina kafaru, dan telah mengazab ia akan orang-orang yang telah kafir mereka. Maka orang kafir tadi dapat, ya, dibunuh, dan yang hidup jadi tawanan. Ya. Wazalika jazaul kafirin, dan itulah balasan orang-orang yang kafir. Jadi perang Hunain ini ceritanya, ya, hampir-hampir kalah, hampir-hampir kalah, macam itulah. Tapi Allah turunkan semangat balik sehingga dapat berjuang untuk mengalahkan orang kafir
disertai pula dengan tentera yang tak dapat dilihat, iaitu malaikat-malaikat. Ini kelebihan ya. Kelebihan tentera Islam ni kalau benar-benar ikhlas fisabilillah pada jalan Allah ni. Sebenarnya ya, Allah akan turunkan malaikat ya untuk bersama dengan tentera Islam. Ya, sebab itu dulu bila kita dengan Afghanistan lawan Rusia, apalah yang ada kekuatan pada Afghanistan tu. Ya. Jet-jet pejuang tak ada. Ya. Yang ada senjata ya. Ni daripada bawah je. Rusia dengan ya senjata-senjata canggih dia. Tapi dengar tak cerita masa tu yang pelik-pelik. Seperti contohnya ya, tak ada air, kawasan yang memang kontang atas gunung tak ada air. Ada air mengalir. Untuk mujahidin, ya, ada air mengalir. Bau-bau mayat mujahidin berbau wangi. Ya. Kemudian ya, dilihat oleh tentera Rusia seolah-olah orang tentera mujahidin ni punyalah ramai. Padahal tak ada apa pun. Ya. Dan berapa ramai tentera Rusia pula berpaling tadah. Ya, menang masa itu. Ya. Allah bagi kemenangan tengok kerana keikhlasan. Itu mana kalau kisah-kisah dalam surah yang kita baru baca ni pun sebenarnya boleh berlaku. Ya, sampai bila-bila. Syaratnya benar-benar perjuangan tu betul, jalannya betul. Ya, insya-Allah. Ya, maka datanglah pertolongan yang tak dapat kita duga, iaitu pertolongan daripada Allah. Ya. Baik ya, sampai situ. Kalau ada pertanyaan nanti tanya, kita tutup dulu dengan doa dulu. Subhanakallahul azim. Wa sadaqa rasulul karim. Wa nahnu ala zalika minasyahidin wasyakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa 'alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain walhamdulillah. Okey, kita buka dengan borak-borak ke.